Alright, okay. So lepas kelas ni kita ada pra-UPS kan? Semua dah ready ke? Dah. Dah okay. So pra-UPS kita pukul 4.10 kalau ikutkan jadual. So saya akan habiskan kelas kita awal sikit lah, maybe around 3:30 ataupun 3:45 macam tu. Kita habiskan kita punya kelas pada petang ini. Okay, so that untuk kita prepare kita punya pra-UPS on this evening lah. Alright, so apa lagi saya nak cakap before kita start. Tak ada quick. Tak ada apa-apa quick. Kejap. Syirah nak cakap apa-apa before kita start kelas? Okay, so jom kita start terus kelas kita pada petang ini. Alright, so hari ni target saya saya nak habiskan chapter tutorial, discuss tutorial 8.1. Okay, so there are 16 questions altogether. Okay, so saya dah bahagikan soalan-soalan tu mengikut kepada pecahan di dalam 8.1. Right, so soalan-soalan tu sahaja yang saya akan bincangkan. Kalau awak ada apa-apa soalan lain yang awak nak saya bincangkan kat sini, awak bagi tahu nanti. Alright, okay. So before we go to discussing tutorial questions, what have you learned on chapter 8.1 limits? Apa yang awak faham berkenaan dengan limit ni? Limit ni apa sebenarnya? Anyone care to explain what is limit? What is limit? Tak ada orang nak cakap. Kenapa? Apa itu limit? Saya tunggu ni. Limit. Bila awak dengar perkataan limit, apa yang datang di dalam fikiran awak? What came across your mind when you heard about limit? When you hear the word limit? Maximum value. Maximum value? Okay, what do you mean by maximum value? The closest to a specific number. Okay, so yang ni dulu. Siapa yang tadi cakap maximum value tu? Saya miss. Siapa tu? Hanif. Kenapa? Apa itu maximum value? The highest number. The highest number. Okay, so maximum is the highest number. So apa kaitan dia dengan limit? Graph. Graph. Okay, so contoh. So saya bagi awak satu graph. Contoh, let's say this is our graph. Okay, so our graph is a quadratic. So it looks like this. Okay, so this is actually fx equal to x square. Okay, so maksud awak maksimum tu, contohlah kalau kita nak cari limit x approach 0. So this is x, this is y. Okay, so maksud maximum value tu kalau contohlah x approach 0 daripada sini and also daripada sini. So apa kaitan dia dengan maksimum? Hanif? So siapa nak tolong Hanif tak? Tolong guys, tolong. Okay. So dia bukan maximum value tau. Okay, so kalau awak tengok dekat dalam chat, so ada AD cakap limit ni adalah the closest to a specific number. Okay, and then Leon pun cakap when x approaches a. So basically, if you were to define what is limit, okay, so limit adalah, so bila awak ada satu nilai x menghampiri nilai a, so a ni it can be any number. So dia boleh jadi kosong, dia boleh jadi 1, dia boleh jadi positive infinity or even negative infinity. Okay, so bila x ni menghampiri satu nombor of a function awak fx, dia akan dapat satu nilai, kita panggil sebagai, is it L? L kan? Ke M? I think it's L. This one. Okay, so contoh awak ada satu function macam ni. So let's say you have fx equal to x square. So yang atas ni awak abaikan. So you cancel out yang atas ni. Okay, contohlah kita ada fx equal to x square. Okay,
So benda yang paling basic untuk awak solvekan limit is awak akan cuba untuk substitutekan nilai X ke dalam awak punya function. Okay, so contohlah dekat sini sekarang saya nak tukar saya punya limit X ni. Saya nak cari bila X tu menghampiri nilai 1. Dia approach 1. Okay, so bila X menghampiri nilai 1, kita nak tahu Fx ni dia menghampiri nilai apa. Okay, so we want to know as X approach 1, to what value does our Fx approach to. Okay, so kita back balik to our graph. Okay, so awak kena faham berdasarkan mathematical writing and also graphical dia. Awak kena faham dua-dua cara. Kalau daripada graph is this one. Sini. Okay, so let's say lah satu dekat sini. One is over here. Okay, so this is one. Okay, this one apa benda? Kita tak tahu yang ni. This is X. This is Y. Okay, so cara nak cari dia adalah kalau awak fokus dulu dekat sebelah kiri, cara penulisan mathematical. Okay, so kita akan substitutekan from here. So we will substitute limit X approach 1. Okay, and then our function is X squared. X squared. Okay, so the basic concept for you to solve a limit is to substitute the value of X. Okay, so when you directly substitute X, now you will have 1 square which is equal to 1. Okay, so sekiranya sekarang ni awak tahu bila X menghampiri nilai 1, awak punya Fx which is Y dia menghampiri nilai 1 juga. Okay, so kalau kita tengok dekat graph, dekat sini, this is actually 1. Okay, so if you were to understand this graph, awak kena faham, okay, so bila X menghampiri nilai 1 from both sides, sini dengan sini, okay, so awak nak kena cari nilai Y ni berapa. Okay, so bila X menghampiri 1 daripada kedua-dua arah, awak akan dapat yang Y ni dia menghampiri nilai 1 juga kat sini sebenarnya. Boleh faham ke konsep limit? Semua orang okey tak? Ni baru basic konsep je. Okay. Okay. Alright, good. Okay, kejap. So, saya nak terangkan lagi satu benda. So, let's say this is the example of graph given in the video. Okay, tengok kat sini. Okay, so from this one. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kita ada satu function. We have a function x square plus 1. It's this one. Okay, so graph dia akan jadi macam ni. This is the graph of x square plus 1. Okay, so sekarang ni, soalan ni dia bagi awak dua bentuk. So satu dalam bentuk table. The first one is from table. Okay, the second one adalah graph. Okay, so awak fokus dulu kepada kita punya table. Yang ni saya padam dulu. Saya warna merah. Okay, so saya erase this one dulu. Okay, let's focus on the table first. Okay, so kalau awak tengok dekat table tu, soalan minta kita cari limit x approach 0. So limit, kita pakai warna purple lah. Okay, so soalan minta awak cari limit x approach 0. Okay, so bila dia menghampiri kosong, kosong dekat tengah-tengah. So dia mesti akan datang daripada kiri, dia akan datang from left, and also dia akan datang from right. Okay, so yang daripada kiri tu kita panggil dia sebagai 0 negative. Okay, yang daripada kanan kita akan panggil dia sebagai 0 positive. Okay, so simbol yang dekat atas ni menentukan kita punya graph tu dia datang daripada mana, daripada kiri ataupun daripada kanan. Okay, so kita nak fokus kita kepada kosong tu. X approach 0. So awak akan tengok bila X menghampiri kosong daripada sebelah kiri, okay, so mula-mula dia daripada negatif 0.5. So negatif 0.5 nombor dia lagi belakang. Okay, and then dia makin besar, and then dia eventually sampai dekat sangat-sangat dekat dengan kosong. So contoh nombor yang sangat-sangat dekat dengan kosong is, kita boleh bagi dia as negatif 0.000001. Yang ni nombor dia sangat-sangat hampir dengan kosong, which is negative 0.0001. Okay, so bila nombor tu menghampiri
kosong daripada sebelah kiri, kita akan dapat nilai dia adalah 1. Okay. Alright. Okay, itu adalah daripada belah kiri. And then daripada belah kanan pula, kalau nombor tu menghampiri kosong daripada sebelah kanan. Okay, so mula-mula nombor tu datang daripada, contohlah, kita boleh datang daripada 1000. So, sekejap, saya padam this one. Okay, so nombor tu dia boleh start daripada positive infinity. Okay, and then dia daripada berkurang ke 1000. And then dia jadi 100, dia boleh jadi 10, jadi 2, jadi 1. And then jadi 0.5, jadi 0.25, 0.001 dan eventually dia jadi makin hampir dengan kosong. Contohnya nombor 0.00001. Macam tu. Okay, so bila kita punya X tu menghampiri daripada belah kanan, dia menghampiri kosong, kita akan dapat nilai yang sama which is 1 juga kat sini. Okay, fokus kita pada kosong tu, kita nak cari apa nilai fx tu. This one. Okay, so daripada daripada table ni, awak boleh cakap bila x approach 0 from both sides, dia adalah equal to 1. Okay, boleh faham ke this one? Semua orang okey ke? Cuba komen sikit dekat message tu. Okay. Alright, good. Okay, so itu adalah kita punya berdasarkan table. Okay, so now let's go into graph pula. Okay, contoh saya pergi kat graph ni. Okay, so bila pergi kat graph, saya padam yang atas lah. Okay, so yang graph ni yang macam saya explain tadi lah. So kita nak tahu bila X menghampiri kosong. So when X approach 0 from left, dia approach 0 from left, and then dia approach 0 from right. Okay, so kita nak tengok nilai pada kosong ni berapa. Nilai pada paksi X equal to 0 tu berapa. So kita dapat this one. Boleh faham ke? Risaunya saya. Okay ke semua orang? Kenapa senyap sangat? Okay, Miss. Okay. Alright. Okay, so saya rasa yang ini dia awak boleh je faham, insyaAllah. Basic sahaja ni. So kalau tak faham boleh terus tanya saya. Okay, so settle. Saya explain on the basic based on table and also graph. Okay, so let's take a look at example. Before tutorial, okay. So this one dulu. Okay, so apa yang awak dah belajar dalam 8.1 limits adalah these 7 things actually. Okay, so awak dah belajar what is limit. Okay, you already know how to find a limit. Okay, and then awak dah belajar macam mana nak apply basic properties of limit. Okay, and then you also learn macam mana awak nak cari limit bila awak dapat 0 over 0. This one. Okay, and then awak belajar one-sided limit, existence of limit, infinite limits and also limit at infinity. Okay, so yang ni saya pergi laju je sebab saya nak explain yang bawah ni pula. Okay, so let's take a look at this one. Alright, so sebenarnya dalam limit ada 8 case yang awak belajar. 6. Okay, so kita pecahkan dia kepada 2 bahagian and setiap satu bahagian tu dia ada 3 pecahan dia. Okay, so fokus kita adalah bila awak nak cari limit tu X to approach to A. That is one thing. Bila X approach to A. This one. Okay, and then another one, bila awak punya X tu dia approach to positive or negative infinity. Okay, so ingat tak saya cakap tadi, basic method, benda yang pertama sekali awak akan buat untuk awak solvekan limit adalah awak akan cuba substitutekan dia. Okay, so bila awak cuba substitutekan nilai X awak tu, these are the things that you will get. Ini adalah nilai yang awak akan dapat bila awak cuba substitute nilai X awak. Okay, so bila yang first kali kita tengok case yang pertama, yang this one. Okay, ini adalah yang paling senang. Contohnya awak ada limit X approach 1 equal to, limit X approach to 1 and then your function is X. Okay, so awak substitutekan terus sahaja. 1 tu ke dalam X. So awak akan dapat 1. Okay, ini adalah yang paling basic. So awak tak perlu nak bahagikan dengan greatest power of awak punya denominator ataupun awak tak perlu nak darabkan dengan conjugate or factorizekan dia. Okay, so ini adalah yang paling simple. Awak punya jawapan akan terus dapat constant. Okay, so your answer will be constant. This one. Okay,
So tengok second case pula. So bila awak substitutekan nilai X equal to A, awak akan dapat 0/0. So kalau dapat 0/0, apa yang awak nak buat? Macam mana awak nak solvekan dia? So bila kita direct substitute tak boleh, kita dapat 0/0. So 0/0 tak boleh. So awak kena cari cara lain. Apa cara yang kita boleh guna? Ada dua cara. Factor or multiply. Yes, betul. So we multiply with conjugate or we factorize kan dia punya function. Okay, so factorize and multiply with conjugate. With conjugate. Okay, so bila awak dah buat either one of the method, factorize ataupun multiply with conjugate, your final answer will be constant. Constant, this one constant juga. Okay, so itu adalah case yang kedua. Okay, and then case yang ketiga, bila awak substitutekan nilai, so awak akan dapat B/0. So contoh function yang macam ni, kita ada let's say limit X approach 1 1/x square minus 1. So bila substitutekan 1 into this one, awak akan dapat 1/0 kan? Okay, so bila awak dapat 1/0, ini sebenarnya adalah limits infinite limit. Okay, so ini adalah case infinite limit. So jawapan akhir awak akan dalam bentuk plus minus infinity. Okay, so nama lain dia adalah infinite limit. This one. Settle. Okay, so itu adalah bila awak substitute, bila X approach value which is A. Contohnya 1, 2, 3 dan so on. Okay, tengok kepada second case. Bila X awak approach positive or negative infinity, okay, so the first one kita akan terus dapat jawapan plus minus infinity. Okay, so kalau yang ini dia tak ada masalah. Contohnya awak ada limit X approach positive infinity and then your function is X plus 1. Okay, so bila awak cuba substitutekan secara direct, so awak akan dapat infinity plus 1. So infinity, a very very big number, plus with 1, quite a small number, so you will still get infinity. Okay, so kalau jawapan awak infinity, then tak ada masalah. Sini settle, no problem. Okay, so kalau awak dapat B over plus minus infinity, this one, yang second one ni, yang ini. Okay, so bila awak dapat yang ini, awak ada infinity kat bawah, positive or negative, your answer will be in the form of, apa jawapan awak akan dapat? Contohnya awak ada 1/0. 1/infinity. This one dapat apa? 0. Yes, betul. Kenapa 0? Kenapa bila 1 bahagi dengan nombor yang sangat besar, kita dapat kosong? Dia bukan kenapalah, dia memang macam tu. Okay, so sebenarnya kalau awak cuba tekan kalkulator, contohlah awak ambil satu nombor yang besar, infinity ni. Betul. So let's say infinity awak ambil 1,000,000. Okay, so kalau 1 bahagi dengan 1,000,000, so awak akan dapat 0.0000000 berapa dah? 1. So nombor ni dia sangat-sangat hampir dengan kosong. So that's why kita just ambil 0 sahaja. Okay, sebab kita bukan nak cari exact value. We don't want to find the exact value. Bila function tu kita substitutekan dengan infinity. Tapi kita nak cari bila X tu menghampiri infinity, Y kita menghampiri apa? Itu yang kita nak cari. Okay, so that's why kita akan ambil 0 je. So kiranya bila awak punya X tu dia become closer to infinity, then your Y dia sangat hampir dengan kosong. Macam tu. Okay, so contoh graph. Saya bagi dalam bentuk graph. Oops. Contohnya macam ni. Betul ke saya buat contoh ni? Pelik je. Tak betul. Okay, so kita tengok kepada nilai X.
This is X. This is Y. Okay, so bila kita punya X tu dia menghampiri kosong, dia sangat-sangat hampir dengan kosong. Sekejap, saya terbalik ke? Sorry. Okay, so bila X tu sangat, dia pergi belakang lagi, which is positive infinity. So awak boleh nampak nilai Y awak, dia menghampiri kosong. So dia sama je lah dengan begini. Okay, boleh faham ke yang ni? Right, so last one. Okay, so last one, bila awak substitutekan positive or negative infinity, awak akan dapat jawapan infinity over infinity. So kalau this one, apa yang awak perlu buat untuk solvekan dia? Divide. By each term by the highest power. Betul, okay. So kita akan divide by the highest power of our denominator. Divide by the highest power of denominator. Okay, so bila awak buat macam ni, awak punya final answer akan jadi dalam constant. Okay, so settle this one. Alright, so saya highlightkan. Ini jawapan awak akan dapat, constant, constant, plus minus infinity. This one you will have this one. And then kosong. Lastly is constant. Okay, so ini adalah 6 case yang awak akan belajar. Alright, so in the middle, dalam tengah-tengah ni, awak belajar tentang existence of limit. Okay, in the middle, you learn about existence of limit. Okay, so bila awak tahu limit ni exist? Macam mana awak nak tahu limit tu exist? Anyone? Someone? Both one-sided limits are equal. Yes, betul. Okay. So Alisha cakap both sided limit dia sama. Okay, maksudnya left hand side limit is equal to right hand side limit. Okay, so Shirley pun cakap benda yang sama. Alright, so dalam erti kata lain, awak boleh tulis dia as when limit x approach a, let's say, from the left, fx is equal to limit x approach a from the right, then limit kita exist lah. Okay, so kalau tak sama, let's say tak sama, maksudnya limit tu tak exist. Dia cuma akan exist kalau limit kiri and limit daripada kanan sama. Okay, settle. Alright, so jom kita discuss soalan tutorial. Okay, semua orang okay ke yang ni before saya sambung discuss tutorial? Okay, Miss. Okay, good. Okay, so let's take a look at this one. Okay, so soalan nombor 1. Soalan nombor 1 adalah case yang pertama. Maksudnya bila awak substitutekan x awak into awak punya function, awak akan terus dapat jawapan constant. So yang ini tak ada masalah. Okay, so kalau lah awak tengok kepada soalan yang C ni, if you take a look at this one, C. Soalan C ni saya rasa ada, mungkin akan ada beberapa orang yang cuba untuk darabkan dia dengan conjugate. Sebab dia nampak kat sini ada set. Betul tak? Siapa yang akan buat macam tu? Cuba angkat tangan. Oh, tak ada orang angkat tangan. Okay, good. Alright, so first thing first yang kita akan buat untuk solve limit macam saya cakap tadi, so awak kena ingat kita akan cuba untuk substitutekan dulu nilai x yang kita ada. Okay, so this one dalam case ni dia adalah h lah. So bila awak substitutekan h equal to 4, okay, so awak akan dapat dekat sini set 4 and then over 4 plus 4 like this. Okay, and then awak akan dapat 2 dekat atas, dekat bawah akan jadi set 8. Okay, so ini kalau awak simplify kan, awak akan dapat jawapan yang lain. So apa jawapan akhir awak kat sini? Set 2/2. Set 2/2. Okay, so kita akan rationalizekan kita punya jawapan. Kalau dekat bawah ada set, okay, ingat balik awak belajar dekat chapter 1 hari tu. Kalau dekat bawah ada set, kita akan cuba untuk hilangkan set dekat bawah tu dengan multiply dengan conjugate. Okay, so ini simple je. Dia straightforward saja. Awak substitute dan tak ada masalah. No problem. Okay, so sama juga dengan soalan yang B ni. Okay, so soalan yang B, awak substitutekan nilai x equal to 2.
So you substitute directly. So you will have 2 square plus 1 over 2 square minus 1. Atas akan dapat 5, bawah akan dapat 3. Settle kat sini. Okay, so saya takut nanti akan ada beberapa orang mungkin dia akan cuba untuk factorize yang ni. So this one kan boleh factorize. So you will get x plus 1, x minus 1. Tapi tak ada apa-apa pun yang awak boleh buat bila awak dah factorize tu. Sebab apa? Sebab ini adalah case yang pertama. So dia tak ada kaitan pun untuk awak cancel out kan ke, untuk awak darabkan dengan conjugate ke. Okay, so dia direct substitution sahaja. Okay, so ini adalah nombor 1 soalan tutorial untuk case yang pertama. Ada soalan? No questions. Question. Okay, good. So I'll continue. Number 3. Okay, so tengok nombor 3. Okay, so nombor 3. So saya pilih soalan yang pertama A. So bila kita try substitute kan, saya substitutekan dekat atas. So substitute 1, tolak 1, and then bawah akan dapat 1 square minus 1. This one adalah 0 over 0. Okay, so bila 0 over 0 dia masuk dalam case yang kedua. So awak perlu darabkan dengan conjugate ataupun factorize mengikut kepada kesesuaian soalan. Okay, so kalau awak tengok 3A ni, awak nak buat yang mana satu? Conjugate ke factorize? Factorize. Yes, exactly. So you will factorize, okay? So limit x approach 1 and then x minus 1 over x square. Sorry, kita factorize. So x minus 1 and x plus 1. Okay, so kita cancel out kan x minus 1, x minus 1. So apa yang tinggal adalah limit x approach 1 over x plus 1. Okay, so kita substitutekan nilai x equal to 1. So you will have 1 over 1 plus 1, which is equal to 1 over 2. Okay, simple. Alright, so ini adalah contoh bila awak factorizekan dia. Alright, so I have a question for you. What if saya tak tulis yang ni? Betul tak cara penulisan saya? Is this correct? No. Salah. Salah? Tidak. Kenapa salah? Sebab dia belum tukar lagi Dia ke X. masih dalam limit. Yes, betul. Okay, so as long as awak tak substitute lagi nilai x awak into awak punya function, limit tu mesti ada. Okay, ni wajib ada. Selagi ada x dekat sini, selagi itulah limit ni ada dekat sini. Okay, so itu satu contoh. What if saya tulis kat sini? Limit x approach 1. Kalau yang ni betul tak? Wrong. Salah okay. So sebab apa dia salah? Sebab saya dah substitute x equal to 1 kat sini. Okay, so once awak punya x dah hilang, once you have substitute your value of x, awak buang sahaja limit tu. This one tak perlu dah. Okay, boleh faham yang ni? Alright, okay. Faham ni guys. Okay, good. Alright, so let's take a look at the next example, the next question. So F, A, B, C, D, E, F. Okay, so bila awak tengok yang F ni, apa idea awak? This one. Conjugate ke factorize? Conjugate. Conjugate, okay. So kenapa kita conjugate? Sebab yang ini paling menyakitkan mata kita. Okay, this one yang ada cert ni, ini yang akan kita darabkan dengan conjugate. Okay, so kalau untuk conjugate, ingat balik awak belajar dekat chapter 1 hari tu. So you just need to change the sign in the middle. Kat sini. Okay, so maksudnya conjugate awak sekarang adalah tambah kat tengah-tengah tu. Okay, so you will have limit x approach 2 set x plus 2 minus set 2x. Okay, saya dulu soalan over x square minus 2x. This one. Okay, and then darabkan dengan conjugate. So we have x plus 2 and then plus with set 2x over with
benda yang sama, x plus 2 plus cert 2x. Okay, so untuk multiplication with conjugate, apa yang awak perlu expand adalah yang bahagian conjugate tu. Okay, so yang ini, this one kan tadi awak hasilkan conjugate daripada dia. Okay, so maksudnya yang atas ni sahaja awak expand. Yang bawah tu awak tak perlu expand. So awak biarkan dia sahaja dalam kurungan. Okay, so apa yang awak akan dapat is limit x approach 2. Okay, so yang belah atas akan dapat x plus 2. Okay, so you multiply this one with this one. And then multiply this one with this one. Okay, so awak akan dapat tolak 2x macam tu. Okay, and then denominator salin je balik. Tak perlu expandkan. So you have x square minus 2x multiply with x plus 2 plus cert 2x. Macam ni. Okay, settle. Alright, so simplifykan yang awak punya numerator. Okay, limit ni salin je balik selagi tak substitute. So you will have negative x plus 2. Betul ke? Okay, betul. Okay, and then over benda yang sama. Saya nak copy je. Copy. Paste. This one. Okay, so daripada sini, bila awak substitutekan nilai 2, apa yang awak akan dapat? Okay, awak dah settle conjugate. So awak nak substitute x equal to 2. What do you get? Constant over 0. Constant over 0 ke 0 over 0? 0 over 0. Yes, exactly. So awak dapat 0 over 0. So maksudnya awak kena cuba lagi sekali sama ada factorize ataupun conjugate untuk solvekan dia. Okay, so tadi awak dah guna conjugate. So next one, cuba kita pakai factorize pula. Okay, so bila tengok dekat sini, apa yang awak boleh factorize kan? Factorize negative x. Negative x. Yang ni ke maksud awak? Sorry. This one ke? Bukan di bawah tu. Di bawah. Oh, this one, negative x. Okay, so kalau saya factorize yang dekat bawah, negative x. So apa awak akan dapat? X approach 2. Okay, so atas jadi sama je, negative x plus 2 over denominator. So saya bawa keluar negative x. So apa yang tinggal dalam kurungan? Negative x plus 2. Negative x plus 2. Okay. So salin je balik x plus 2. And then plus 2x. Okay, settle this one. Alright, so awak boleh cancel out kan? Yang this one dengan this one. Okay, so salin balik. Limit x approach 2. So kat atas dah tinggal 1. Okay, dekat bawah jangan lupa negative x. And then in bracket x plus 2 plus cert 2x. Okay, so from here awak boleh substitute nilai x awak. So apa jawapan awak kat sini? Negative 1 over 8. Negative 1 over 8. Okay, good. Semua orang clear ke? Example this one, nombor 3. Okay, Miss. Okay. Alright, good. Ada soalan? Tak ada? Ya, dah, Miss. Tak ada, okay. So, kalau tak ada soalan saya teruskan. Antara A, B, C, D, E, F tak ada soalan Okay, so diam tanda setuju. So saya assume tak ada. Alright. Okay, so let's take a look at this one pula. Okay, so nombor 4. Kejap. So before that saya rasa saya kena buat yang ni dulu kot. This one. Okay, so jom tengok nombor 5 dulu. Okay, so soalan nombor 5 dia cakap dekat kita. So fokus dulu bahagian atas. Okay, so soalan cakap dekat situ. Determine limit x approach A from the right. This one. X approach A from the right. And x approach A from the left. Okay,
So tengok first example dulu yang belah kiri. Belah kanan saya padam. Okay, so saya rasa yang ni awak dah mahir. Awak okey je ni. Okay, so jom kita try 5A dulu. Okay, so X approach A from the right. Apa jawapan awak? This one. What will be your answer? Ada orang nak jawab? Tak ada. Infinity. Infinity, betul. Okay. So, kita tengok sekarang ni. Untuk memudahkan awak boleh buat number line. Okay, so you do a number line first. Number line awak. Okay, so A is here. Okay, so kita pecahkan kita punya graph ni, kita punya number line ni into two parts. The first one adalah daripada sini. Dan the second one adalah sini. Okay, so yang belah kiri kita panggil dia sebagai menghampiri X daripada kiri. A minus. Okay, and then yang belah kanan kita akan cakap dia menghampiri A daripada kanan. Okay, so bila soalan nak kita cari limit X approach A positif ke atas tu, so maksudnya kita kena tengok bahagian sebelah kanan graf kita. Okay, so awak cover this one, awak tutup this one sebab kita nak cari daripada kanan sekarang ni. So you cover this one and then your focus is only at this one je. Okay, so bila awak tengok dekat sini, nilai S awak punya graf tu dia menghampiri nilai A dekat sini, awak kena tengok Y awak tu dia pergi ke mana. So Y awak dia pergi ke atas. Okay, so lagi atas, dia akan jadi nombor yang sangat-sangat besar, which is positive infinity. This one. Okay, so secondly, diminta kita cari limit X approach A negative. So A negatif maksudnya dia menghampiri nilai A daripada sebelah kiri. Okay, so daripada sebelah kiri maksudnya fokus awak hanyalah pada graf yang di sebelah kiri sahaja. So yang belah kanan awak boleh padam. This one awak buang. Okay, so as X approach A from the left, awak nak tengok Y awak menghampiri nilai apa. Dia makin ke atas kan? So awak akan dapat kat sini adalah positif. Okay, so ini example dia senang. So saya bagi awak satu example, this one. Okay, so example ini, apa yang saya nak cari adalah, kejap. So the first one saya nak awak cari limit X approach -3 from the right. Yang kedua saya nak awak cari limit X approach -1 from the left. And then the third one saya nak awak cari limit X approach 4 from the right. Okay, cuba cari this one. Bagi awak dalam 30 saat. Cuba try soalan ni. Okay. Dah ke? Alright, so jom kita discuss. Okay, so soalan yang pertama A.
limit x approach negative 3 from the right, Amira jawab 2. Betul ke? Yang lain dapat 2 juga ke? Satu. 1. Satu. Okay, bermacam-macam jawapan kita. Okay, so ada yang jawab 2, ada yang jawab 1. Okay, tak dapat lagi. Ada tak dapat jawapan lain? Jawapan yang betul tak ada lagi dalam ni. 4. Yes, betul. Betul. Jawapan dia 4. Okay. So, kenapa awak dapat 4? Okay, so jom kita tengok dekat graf ni. Alright, so sekarang ni kita nak cari x approach negative 3 from the right. Okay, so kita punya fokus, awak kena tengok pada negative 3. Okay, so negative 3 is here, over here. Okay, and then awak kena tengok graf yang ada di sebelah kanan dia. Okay, so graf yang ada di sebelah kanan dia adalah graph this one. It's this one. Okay, so kan kita nak cari yang datang daripada kanan. Dia menghampiri negatif 3 daripada kanan. So maksudnya graf ni lah. Dia menghampiri negatif 3 daripada sebelah kanan. Okay, so awak kena tengok nilai y dia berapa dekat sini. So jawapan kita adalah 4. Boleh ke semua? Boleh faham tak this one? Kenapa dapat 4? Boleh. Okay, so the next one. Yang B pula. Okay, so apa jawapan untuk B? Bila x approach negative 1 from the left. 1. 1. Okay, orang lain? 1. Okay, betul. So jawapan dia adalah 1. Okay, so tengok kenapa 1. Right, so sekarang ni kita nak tengok kepada negative 1. So our focus is at negative 1. Sini negative 1. Okay, so kita fokus dekat sini, negative 1, here. Okay, and then dia nak daripada belah kiri. So we want to find the graph that come from the left of negative 1. So graph yang datang daripada sebelah kiri of negative 1 is this one. Okay, so dia menghampiri negatif 1 daripada kiri sampai sini. Okay, so awak kena cari nilai y dia berapa. So dapatlah dekat sini nilai y dia 1. Betul. Okay, yang terakhir. 2. 2, betul. Okay, so ni betul. So bila x approach 4, this one is 4. Okay, from the left, so fokus kita adalah dekat sini. Okay, so dia menghampiri 4 daripada sebelah kiri. So awak tengok pada paksi y, apa awak punya nilai? Jawapan dia 2. Okay, boleh ke semua orang? Ada soalan tak? Is this example clear? Clear. Clear. Okay, good. So saya sambung this one. Okay, so ini adalah one-sided limit. Okay, so one-sided limit. Alright. So nombor, kejap patah balik ke atas. Okay, so this example ini adalah infinite limit. Okay, so infinite limit saya biar dulu. Saya nak cari limits to infinity. I think it's number 16. 14, 16. This one. Okay, so nombor 16. Find the limit below. Okay, so this one kita cuba dulu substitutekan nilai x ke dalam kita punya jawapan. So awak akan dapat x awak adalah 4. Okay, so we substitute x equal to 4, you will get 3 over 4 minus 4 squared, which is equal to 3 over 0. Okay, so this one sebenarnya adalah case yang ketiga in which jawapan akhir awak akan dapat either positive or negative infinity. Okay, so jom kita try dulu buat soalan yang A ni. Okay, so maybe awak ramai yang dah faham, tapi saya nak bagi awak, saya nak explain juga. Takut ada salah faham. Okay, so kita bila substitutekan nilai x, we will get 3 over 0. So this one, awak kena guna satu nilai yang sangat-sangat hampir dengan this one. Okay, so let's say you do a number line macam ni. This one let's say 4. Okay, sebab apa 4? Sebab kat situ dia minta kita cari x approach 4. Okay,
So dia nak X approach 4 from the left. So from the left maksudnya nilai tu dekat sini. Okay, so ini adalah 4 negatif. Okay, so cuba pilih satu nilai yang 4 negatif. Dia sangat-sangat dekat dengan 4 daripada kiri. 3.9. 3.9. Okay, so 3.9. Okay, so boleh ambil 3.9, awak nak ambil 3.8 pun okey, tak ada masalah. Awak nak ambil 3.99999 pun okey je, tak ada masalah. Tapi untuk mudah, kita ambil yang 0.1 smaller lah. Okay, so 3.9. Alright, so bila kita substitute kan nilai 3.9 into this one, so apa yang awak akan dapat? Limit X approach 4 negative. Okay, so we let, kita tulis kat sini, let X equal to 3.9. Okay, so kita substitutekan nilai, awak akan dapat apa? 3 over 3.9 minus 4 square. Okay, so apa awak akan dapat adalah 3 per negatif 0.1 square. Okay, so nombor yang negatif bila kita square kan, dia akan hilang lah negatif tu. So 3, negatif 0.1. Negatif 0.1 square berapa 0 plus. Cakamannya? 0.01. 0.01. Okay, so 3 bahagi dengan nombor yang kecil, yang positif, so awak akan dapat positif ke negatif infinity? Positif. Positif infinity lah, sebab tak ada negatif kat depan ni. So this one tak ada negatif, so that's why jawapan awak adalah positif. Kalau dia negatif dan dekat depan ni negatif lah. Okay, so settle soalan 8, the first part. Okay, so semua orang okay ke this question? Ni adalah, okay. Alright, so ini Ya, kira okay. contoh untuk infinite limit. So this one adalah infinite limit. Okay, so kita tengok yang C. So C, kita try substitute dulu negatif 3 masuk dalam ni and also this one. So apa yang awak akan dapat is 2 over negative 3 plus 3 and then multiply with 1 over negative 3 square plus 9. Okay, so this one awak akan dapat 2 over 0, 1 over 0. So ni pun samalah case dia, kiranya awak ada constant dekat atas and then awak ada 0 dekat bawah. Okay, so ini jawapan akhir awak akan dapat infinite limit. So it's either positive or negative infinity. Okay, so sekarang untuk 3 pula. So awak lukis satu number line. Maybe kalau awak dah biasa, awak tak perlu dah lukis number line ni. Okay, so untuk awal-awal je dulu awak boleh lukis number line ni. Okay, so untuk negative 3, dia nak coming from the left. Okay, so awak akan kurangkan 0.1 daripada negative 3. So apa nilai awak? Negative 2.9. Okay, it's negative 2.9. Dia ke negative 2.9? Negative 2.9 dekat sini ke dekat sini? Kiri ke kanan? Kanan. Kanan. So kalau dekat kiri, nombor dia berapa? Negative 3.1. Okay. Sekejap Okay, so sekejap. Saya settlekan dulu this one. Nanti saya jawab soalan AD daripada chat. Alright, so this one. So kita akan let X equal to negative 3.1. Okay, sebab dia datang daripada sebelah kiri. Right, so apa yang kita akan dapat is before that, so untuk memudahkan, saya nak expand dulu this one. Let's expand this one first. Okay, so awak akan dapat limit X approach negative 3 from left
2. Okay, and then denominator, you will have x cubed plus 9x plus 3x squared plus 27. This one. Okay, so substitute nilai x equal to negative 3.1. Dah tak perlu tulis limit sebab kita nak substitute. Okay, so 2 over negative 3.1 cube plus 9 negative 3.1 plus 3 negative 3.1 plus 27. Okay, so this one, apa jawapan awak? Yang denominator. Saya tinggal square. So kita dapat 2 over negative 1.861 kan? Okay, so bila awak ada 2 bahagi dengan nombor yang sangat kecil, sebenarnya nombor ni dia kecil tau. This one sepatutnya dia adalah nombor yang sangat-sangat kecil. Okay, tapi sebab kita ambil negative 3.1, so itu dikira macam tak hampir sangat kepada negative 3. So awak boleh sebenarnya pilih negative 3.000001. Okay, so bila awak cuba nilai yang itu, dan awak mungkin dekat sini awak akan dapat negative 0.000 something. Okay, dia sangat near to 0. Okay, so bila 2 bahagi dengan something yang negatif, yang sangat kecil, so awak akan dapat negative infinity. Okay, boleh faham tak this one? Boleh. Ada soalan? Okay, so Eddie tanya, Miss, so we just sub a smaller number into the equation, then calculate, or we can just state the conclusion after our own calculation. Okay, so Eddie tanya, boleh buat cara saya ini ataupun just state je conclusion after kita dah kira-kira. Okay, so sebenarnya saya lagi prefer cara yang second method yang Eddie mention tu. So maksudnya kita kira sendiri dekat kertas lain ataupun kira dalam kepala kita. Okay, and then conclusion daripada itu baru kita tulis. Okay, so maksudnya this method, this step, semua ni awak tak perlu tulis pun. So awak tulis yang ni je. Itu pun boleh. Tapi kalau awak confused, awak nak guna cara yang saya buat ni pun okey je, tak ada masalah. Maksudnya awak nak nampak dia one by one. Itu pun no problem, okey je. Alright, boleh faham tak? Eddie, am I answering your question? Yes, okay. Alright, any other question before kita move on to the next part? Tak ada. Okay, so I take that as yes. Okay, so diam tanda setuju. Alright, kejap So sekarang dah pukul 3. Ada 1, 14, 9. Sekejap, mana lagi saya tak discuss? 1, 2, 3. So ada 3 soalan lagi yang saya tak discuss. Alright, so awak nak saya sambung terus ataupun awak nak berhenti kejap? Okay, tapi kalau berhenti kita akan habis lewat sikit lah. Kalau kita sambung terus, maybe kita akan habis awal. So awak boleh prepare for pra-UPS. Which one do you prefer? Sambung terus. Sambung, Sambung. yes. Sambung. Okay, itu yang kita nak. Alright, so jom kita tengok soalan lain. Okay, so sekejap saya back to this one. Okay, so kiranya saya dah cover, I already cover this one and also this one.
Okay, so saya tak cover existence of limit lagi. And this one pun belum. Okay, so kita tengok kepada existence of limit dulu. Alright, so existence of limit is dekat soalan nombor 9. Okay, so this one. Okay, so kita tengok pada soalan ni. Ingat tak, what kind of function is this? What type of function is this? Ada pernah belajar dah dulu. Kita panggil function ni function apa? Piecewise function. Yes, pandai. Okay, so nama function ni adalah piecewise function. Okay, so dia adalah function yang berbeza pada domain yang berbeza. Okay, so first thing first, bila awak ada piecewise function and then soalan awak soalan melibatkan limit, awak buat number line dulu. Okay, so kita buat satu number line. So saya pecahkan yang atas ni kita panggil sebagai function A, yang bawah kita panggil sebagai function B. Okay, so dia split dekat x equal to 0. So this one is 0. Alright. Okay, so sekejap saya padam dulu this one. Guna warna purple. Okay, so untuk function A, dia start from 0 pergi ke positive infinity. Okay, so this function A. Okay, and then for function B, dia going towards negative infinity. So this is function B. Macam tu. Okay, so sebenarnya soalan nak apa? So tengok kepada soalan yang pertama. First, soalan minta kita tentukan, soalan minta kita cari limit x approach 0 from the right. Okay, so di positif kat sini. So kita nak cari limit x yang menghampiri kosong daripada sebelah kanan. Okay, so if you take a look at this one. Okay, fokus kita dekat kosong. Okay, so belah kanan. Function apa yang ada dekat sebelah kanan? Function apa yang ada kat belah kanan kosong? A ke B? A. Yes. Okay. So function A. Alright. So untuk awak solvekan this kind of question, so kita kena tahu dulu, you need to find what is fx first. Betul. Okay. So kita gantikan fx dengan function A. So you will have limit x approach 0 from the right, and then our function A is negative 2. Okay, so bila kita belajar properties of limit, kalau awak ada constant, so jawapan awak untuk limit adalah constant sendiri. So this one is negative 2. Okay, so ini adalah yang first Roman. Okay, so second Roman, so soalan minta kita cari approach 0 from the left. Okay, so 0 is over here. So we focus on the function that is on the left hand side of 0. So B. Okay, so maksudnya dekat sini awak akan gantikan fx dengan function B. Okay, so you will have limit x approach 0 from the left. Okay, so function B is 2. Alright, so constant lagi sekali. So jawapan awak adalah constant. Settle this one. Okay, so kita tengok Roman yang 3. The third one, this one. Okay, so this one dia minta kita cari bila x approach 0 kat sini. X approach 0. Dia tak cakap pun x approach 0 from the left ataupun x approach 0 from the right. Sebenarnya dia nak cari apa kat sini? Exist or not. Yes, betul. So kita nak kena tentukan limit kita ni sekarang exist ataupun tidak. Okay, so cara untuk kita tulis dia adalah, so awak dah cari limit from left. You already have your left limit here. And then this is your right limit over here. Okay, so sekarang awak perlu concludekan sahaja. So, since limit x approach 0 from the left does not equal to limit x approach 0 from the right, so limit exists or not exist? Not exist. Not exist. Does not exist. Okay, good. Alright, so settle this one. Ini adalah contoh yang pertama untuk existence of limit. Okay, so kita tengok example yang seterusnya. Alright, this one. Okay, so this one. Okay, kalau awak baca soalan, dia bagi kita satu function.
Alhamdulillah. So ini function kita. Okay, so dia minta kita tentukan sama ada limit x approach negative 2 exist ataupun tidak. Negative 2. Okay, so bila awak tengok dekat awak punya function ni, dia ada pecah tak dekat negative 2? Maksudnya function daripada kiri dengan function daripada kanan. Ada tak? This one. Tak ada kan? Okay. So apa yang awak boleh buat dekat sini sebenarnya, if you notice, you have absolute values dekat situ. This one ada absolute values. Okay, so kalau awak ingat dulu awak belajar dekat chapter, I think, is it chapter 4? Ke chapter berapa? Awak tak ingat. Okay, bila awak ada satu absolute value, awak boleh pecahkan dia kepada piecewise function. Okay, this one, actually awak boleh pecahkan dia kepada piecewise function. Okay, satu x plus 2, another one is negative x plus 2. Okay, what about dia punya domain dekat belakang tu? Untuk yang first one tu, x dia pergi mana? Greater or Kanan. equal to negative 2. Betul. So x is greater than or equal to negative 2. And then untuk yang bawah dia adalah x is less than 2. Macam tu. Okay. So cara lagi satu untuk tulis dia is, so saya buat macam ni. Fx is equal to, so saya salin balik x plus 3. Okay, so the first one is positive x plus 2. And then I divide with x plus 2. Okay, so sebenarnya kita akan ambil yang dalam ni. We will take x plus 2. X plus 2. Okay, bila positif, dia akan jadi greater than or equal to 0. Ni yang pertama. Okay, yang kedua, kita akan ambil yang negatif. So x plus 3 and then dia ada negatif dekat luar. So x plus 2 over x plus 2. This one. Okay, so kita akan ambil yang di dalam modulus. This one dia akan jadi less than 0 sebab dia negatif. Okay, so daripada sini barulah kita akan simplifykan. Right, so yang bahagian atas kita boleh cancel out x plus 2, x plus 2. So awak akan ada x plus 3 dekat sini. Okay, and then yang belah kanan ni kita nak jadikan x sebagai subjek. So that's why kita akan dapat this one. Okay, so that's why you will get x is greater than or equal to negative 2. Okay, and then untuk yang kedua, yang bawah dia pula, so you cancel out this one with this one. Okay, don't forget you have negative dekat depan. This one ada negative. Okay, so function awak akan jadi negative x minus 3. Untuk x less than negative 2. Settle this one. Okay, so untuk kita tentukan limit tu exist ataupun tak exist, so kita kena cari left hand side punya limit dengan right hand punya limit. Okay, so kita cari left dulu. Oh, but before that, kita buat number line dulu. Buat satu number line. Okay, and then dia pecah dekat negative 2. Here. Alright, and then this is function A. Bawah adalah function B. Okay, so function A dia daripada negative 2 included. Dia pergi ke sebelah kanan. This is function A. Okay, and then untuk function B dia pergi ke sebelah kiri. This one. Alright. Okay, so kita nak cari left hand limit dulu. So limit x approach negative 2 from the left fx. Okay, so daripada kiri kita fokus kepada function yang ada di sebelah kiri. Sebelah kiri adalah B. So awak kena gantikan function B awak ke dalam this one. So function B adalah this one. Okay, so you will have limit x approach negative 2 from the left function is negative x minus 3. So just directly substitute. So you will have negative 2 minus 3 equal to negative 5. Macam pelik je. Sekejap Betul kot. Oh,
Kejap ada tak mana-mana saya silap? Saya rasa jawapan dia bukan negatif 5. Negative Negative 2. X. Negative 2. Oh, okay. Nampak? So dia adalah negative 2. This one. Okay, baru betul. So awak dapat 2 tolak 3 which is equal to negative 1. Okay, settle. So this is the left hand punya limit. Okay, and the right hand side punya limit. So limit x approach negative 2 from the right fx. Okay, so function yang ada di sebelah kanan negatif 2 adalah this one. So gantikan function a into this one. So you will have limit x approach negative 2 from the right, and then your function is x plus 3. Okay, so just substitutekan negative 2 plus 3. Your answer is 1. Okay, so roughly kalau tengok dekat sini, does our function exist or not? Sorry, limit exist ke tidak? Does not exist. Right. Okay. So this one awak buat proper conclusion. Okay. So saya nak jimat masa. Nanti awak buat sini. Conclusion. Alright. Conclusion dia tak exist lah. Okay. So ada soalan tak untuk existence of limit? Tak ada. Semua orang clear? Okay, so saya nak bagi awak satu contoh. Contohlah. Alhamdulillah. Contoh sekarang ni, soalan kita suruh tentukan limit x approach 0. Exist or not? So kita akan gunakan function yang sama. This one. Okay. So macam mana awak nak jawab soalan yang ni? Dia nak x approach 0. So dia sama juga. Kita akan cari left limit dengan right limit. Okay. So saya tulis dulu. Left limit. So kita akan cari limit x approach 0. From left dengan limit x approach 0 from right. Okay, tapi apa kita punya function sekarang ni? What is our function over here? Any idea? Ada idea tak? Siapa-siapa nak teka? Nak cuba? Okay je kalau salah pun. Saya tunggu. Kita panggil seorang lah. Sekejap ni. Saya nak yang ada huruf M. Mia. Mia Alvira. Apa function kita kat sini, Mia? This one. Any idea? Mia. Oh, Mia. Are you here? Mia. Oh, Mia. Oh, I'm not sure. Okay, it's okay. Mia tak sure. Alright, so kita try orang lain pula. Kita nak try huruf N lah. Saya nak Nurul Fatira. Fatira, cuba jawab. Apa function kat sini? Fatira? Fatira pun? Wahai Fatira, are you here? Allah, teruslah. Fatira okey ke tu? Saya lah miss, boleh kau tu? Macam mana? Negative 3. Negatif X tolak 3. Kenapa negatif X tolak 3? Sebab dia dari negatif. Okay, so macam ni. Betul idea awak tu daripada sebenarnya daripada belah kiri kan.
Okay, so sebab kita nak cari yang menghampiri kosong daripada kiri. Okay, so itu betul. Idea awak itu betul. Okay, tapi awak kena consider kosong dia duduk dekat mana? Is it over here or is it over here? Belah kiri ke belah kanan negatif 2? Kanan. Yes, exactly. So duduk belah kanan. So kosong dekat sini. This one over here is 0. Okay, so saya besarkan sikit kita punya ni, screen ni. Okay, so sekarang ni kita nak cari graf yang ada di sebelah kiri kosong. So apa graf yang ada di sebelah kiri kosong? A. Betul. Ialah A. Yang datang daripada kanan, yang ada di belah kanan A. Di belah kanan kosong. Also A. Yes, exactly. Also A. So maksudnya dekat sini, this one over here, awak substitutekan function awak dengan function A. Dua-dua adalah function yang sama. Okay. Sebab apa? Sebab kiranya kita punya graf tu dia memang ada pada x equal to 0. So dia ada daripada kiri dan dia ada juga daripada kanan. Okay, so kalau kita tukis dalam bentuk graf, if we were to draw it in graphical, so saya rasa graf dia negatif. Sekejap dia macam ni. Graf dia macam ni. Okay, so this one adalah negatif 3. Okay, so kosong dekat sini. Kosong is over here. So graf awak daripada kiri adalah graf yang sama. Daripada kanan pun adalah graf yang sama. That's why kita akan gantikan fx dengan function A sahaja. Alright, is that clear? Clear. Clear, okay good. Okay good. So saya copy kat sini. Alright, so jom. Last example I think. Last question. Kejap mana soalan tu? This one, okay. So nombor 4 adalah soalan yang melibatkan limit at infinity. So maksudnya x awak tu approach positive or negative infinity, okay. So kita tengok kepada yang saya highlightkan warna biru. So A, C and also E. So saya akan pergi kepada 3 soalan ni lah. Right, so jom kita try dulu terus. Okay, so yang first kali A, bila awak substitutekan infinity, so apa awak akan dapat dekat jawapan awak? Masukkan infinity into this one and this one. What will be your answer? Infinity over infinity kan? Okay, so kalau dapat infinity, sorry. Okay, gitu. Dah tahu, Miss. Okay, so first thing yang awak akan buat untuk solvekan limit, kita akan substitute nilai x. Okay, so ni awak kena tanam dalam dada awak. Kena ingat sebab bila-bila substitute dulu nilai x tu. Okay, so awak akan dapat infinity over infinity. So bila awak dapat infinity over infinity, then awak kena dividekan. This one adalah case yang ke-6. So you need to divide everything, numerator and also denominator, with the highest power of x of your denominator. Okay, so maksudnya kalau dekat sini, dekat bawah ni denominator kita yang paling tinggi power dia adalah x. X sahaja, this one. So maksudnya kita akan divide numerator and also denominator kita with x. Okay, so limit x approach positive infinity to x divide by x plus 1 divide by x over 5x divide by x minus 2 divide by x. Okay, so this one awak boleh cancel out kan? Yang ni cancel. So apa yang tinggal? Limit x approach positive infinity 2 tambah 1 per x over 5 minus 2 over x. This one. Okay, so daripada sini kita akan dapat 2 and then tambah 1. 1 bahagi dengan nombor yang sangat-sangat besar, dia akan jadi nombor yang sangat kecil. So sangat kecil adalah kosong. And then divide with
5 minus 2 divided by a very, very big number, you will get a very, very small number. Okay, so your final answer is 2/5. This one. Okay, settle. Ada soalan? It's solved, so. Tak ada. Tak ada. Okay, good. So, kita sambung C pula. Okay, so yang C, so bila awak cuba substitutekan, ini dapat apa C? Substitutekan nilai negative infinity, so you will have infinity over infinity as well. Oh, okay. Ini pun sama juga. Nanti kena bahagikan dengan highest power. Tak nak, saya tak nak ambil example ni. Sorry. Okay, so kita tengok E pula. Okay, so yang E ni, this one is quite straightforward. So awak akan dapat actually 2 per negative infinity. Okay, so 2 bahagi dengan nombor yang sangat-sangat besar, negatif. So dia akan jadi hampir sangat-sangat dengan kosong. So jawapan dia kosong sajalah. Settle yang itu. Okay, so saya nak buat lagi satu example sebenarnya. Tapi mana? Okay, cuba pilih lagi satu soalan yang awak ada masalah. So kita dah settle A and also E. D, B, C, F. Okay tak? B, C, F dengan D. Okay ke semua? Ke ada mana-mana part yang awak nak explain kat sini? Okay. Okay je? Yang lain? Alvin okay. Miss D. D dah 2 This one. Okay. So kita try tengok soalan D. A, B, C, D. Okay, so soalan D. Bila kita cuba substitutekan infinity, so this one akan jadi infinity. This one akan jadi infinity. This one infinity, this one infinity. So maksudnya awak dapat infinity over infinity lah. Infinity over infinity. Okay, so bila infinity over infinity, again kita akan bahagikan dengan the highest power of our denominator. Okay, tapi sekarang ni awak ada two different function, two different factor. Okay, so ini satu, this one is another one. So awak tak tahu nak kena bahagi dengan yang mana satu. Awak nak bahagikan dengan T sahaja ke ataupun awak kena bahagikan dengan T square. So apa yang awak boleh buat is awak expand. Okay, so we expand numerator and also denominator. Awak darabkan dia. So kita akan dapat limit x approach infinity. You will have 2t cube. Okay, and then denominator kita akan dapat t cube plus 6t plus t square plus 6. Okay, so kalau tengok dekat sini, denominator kita yang paling tinggi adalah this one. Okay, so we are going to divide everything with t cube. Okay, so awak akan dapat limit x. Is it x or t? Sorry, t. T approach infinity, 2t cube bahagi t cube. And then over t cube divide t cube plus 6t divide t cube plus t square over t cube plus 6 over t cube. Okay, so this one simplifykan. So yang belah atas awak akan dapat 2. Denominator akan dapat 1 plus 6 over t square plus 1 over t plus 6 over t cube. Okay, like this.
Alright, so sekarang kita substitutekan nilai infinity. Okay, so kat atas jadi 2. And then denominator awak akan dapat 1. Okay, so this one 6 bahagi infinity. Dapat kosong kan? Okay, and then 1 divided by infinity. This one is 0 as well. Ni pun sama. 6 bahagi infinity cube. Kosong. So jawapan awak adalah 2. Okay, betul tak? Semua orang dapat jawapan yang sama ke? Sama. Sama. Okay. Alright, so ada soalan lagi tak untuk this one? Tidak, Miss. Ada. Okay. So, jap. Raimi nak C juga. So, kita tengok yang C kejap. C. Okay, let's try C. So, this one kita akan bahagikan dengan the highest power of denominator. Sebab apa? Sebab jawapan kita akan dapat infinity over negative infinity. Okay, so this one sama juga dalam case yang ke-6. Okay, so apa yang awak akan dapat dekat sini is x approach negative infinity. Okay, so highest power untuk kita punya denominator adalah x. So maksudnya kita akan bahagi numerator dengan x and denominator with x as well. Okay, so x square divide by x plus 4 divide by x over x divide by x plus 2 divide by x. Okay, so simplifykan x approach negative infinity. Okay, so bahagian atas akan tinggal x plus 4 over x and then over with 1 plus 2 over x. Okay, so this one kita substitutekan negative infinity dalam sini. This one akan jadi negative infinity. Okay, and then this one 4 bahagi dengan nombor yang sangat-sangat besar, dia akan jadi kosong. Situ. Okay, and then over with 1 plus 2 divide by a very very big negative number. So awak akan dapat sebenarnya kosong negatif. Dia akan jadi nombor yang sangat hampir dengan kosong tetapi negatif. So kita just ambil kosong je. Okay, so this one jawapan awak adalah negative infinity. Okay, settle. Kejap I just noticed something. This one kan case yang sama juga. Infinity over infinity kan. Tapi dia tak dapat jawapan constant. Kejap yang saya cakap kat atas ni. This one. So maksudnya dekat sini dia boleh jadi 2 jawapan lah. So it's either constant ataupun plus minus. Tambah lagi satu. This one. Okay. Ada soalan lain tak? Mana tadi? Lupa dah. Saya lupa soalan nombor berapa. This one. Okay. Semua okay tak? Ada soalan lagi? Anakku, okey ke tu? Ada soalan tak? Putra ada soalan? Putra? Tak ada, okay. So, siapa lagi saya nak sebut kat sini? Zulaikha ada soalan? Zulaikha, calling for Zulaikha. Tak ada, okay good. Alright, so siapa lagi? Okay, so kiranya tak ada soalan lah. Alright, so ada tak mana-mana part yang awak nak discuss dekat sini before kita habiskan kelas kita pada petang ni? Mana-mana soalan dalam 8.1? Ke semua okay je? This one adalah 8.1. Dia ada 16 soalan.
komen sikit dekat tu. Tak ada. Kena habis kat sini je. .1 adalah ya saya. Soalan 25. Tanya? D. Soalan 25. 25? Tidak. 25 D. Oh, wow. Horizontal asymptote, awak dah belajar ke? Belum kan? Belum. Belum lagi, awak tak Okay, belajar wait. lagi. So asymptote awak akan Patutlah. belajar. That's why tak boleh jawab. Okay, so kita tengok ni. Kejap. Ya. Let's look at this one. Okay, so awak dah belajar limit. So limit dah settle. Ni 8.1, settle limit. Okay, so lepas limit baru awak akan belajar asymptote. Okay, so daripada situ, lepas dah settle asymptote, kita akan sambung pergi continuity pula. Continuity ni senang je, simple je. Okay, so ada soalan lain tak? Betul-betul ni ada soalan tak semua orang? Okay ke? 8.1 adalah yang paling basic. So awak memang kena mahir 8.1 before awak boleh pergi dekat continuity and also asymptotes. So I need you to very very expert lah dalam 8.1 ni, limits. Okay, kejap. So kalau tengok dekat sini, soalan nombor 12, 13, 14, 15. This one. 12, 13 and also 15. Okay, so soalan ni dia sebenarnya adalah soalan yang melibatkan existence of limit. Okay, so awak tahu bila limit tu exist, you know that for limit to be exist at a certain point of x, dia mesti limit kiri sama dengan limit kanan. Barulah limit to exist. Okay, so untuk ketiga-tiga soalan ini, itu adalah konsep yang paling penting yang awak kena guna dekat sini. Nombor 12, 13 dan juga 15. Okay, so bila awak tahu limit to exist, kiri kanan kena sama dan awak boleh hasilkan satu equation untuk cari kita punya unknown. Tengok this one. Saya ada buat beberapa soalan. Ya, saya ada buat soalan berapa tadi? 12 Okay, so tengok soalan nombor 12. Ni. Okay, so soalan nombor 12 dia cakap kat situ. Find the value of P and Q. You need to find the value of P and also Q given that limit kita exist. Sini exist, sini pun exist. Okay, so kalau X approach to, maksudnya this one lah. Yang ni. So kiri dengan kanan mesti sama. Kiri mesti sama dengan kanan. Okay, so kalau untuk X equal X approach 4, so limit kiri mesti sama dengan limit kanan. Okay, so daripada situ barulah awak boleh cari nilai P dan juga nilai Q. Okay, I think that's all for today's class. Any more questions before we end our class this evening? Tak ada, Miss. Ada. Dah. Okay, so nanti saya akan bagi jawapan tutorial chapter 8.1. Okay, but I need you to try first semua soalan-soalan yang ada. Mana yang saya tak sempat bincang tadi, cuba dulu. Okay, so maybe dalam hari apa yang saya nak bagi kat awak? Rabu? No, Rabu. Rabu ke? Mungkin? Saya akan bagi jawapan. Rabu atau Jumaat kot. Tengok dulu. Awak kena try dulu lah. Kalau let's say masa saya bagi jawapan tu awak tak buat lagi, then you need to be honest lah with yourself. Jangan tengok jawapan selagi awak tak buat. Kalau dah buat, baru tengok jawapan. Okay, so saya tak nampak tapi ada sama nampak. Okay, so hari Jumaat kita sepatutnya ada kelas. Tapi Okay. Jumaat kita cuti ke tak cuti? Cuti. Yes, laju je kalau cuti. Okay, so sebenarnya Cuti. betul? Awak cuti Rabu, Khamis dan Jumaat. Sebab cuti Deepavali. Okay, so ada mana-mana kelas lain yang buat kelas? Subjek lain, sorry.
Tak ada. Tak pasti, Miss. Tak pasti. So sebab tak tahu lagi kan? Ya. Belum pasti. Okay, faham. Alright. So maybe saya akan kena ganti kelas awak kot. Sebab sepatutnya hari Jumaat kita bincang 8.2 asymptotes. Tapi disebabkan kita cuti time tu, okay, so maybe kita kena ganti kelas pada waktu lain. Minggu depan ataupun minggu ni saya memang tak boleh. Minggu depan kot. Nanti saya bagi tahu awak balik macam mana. Okay. Okay. So just get ready bila saya bagi tahu awak ada kelas yang perlu diganti. Baik. Miss. Okay. So I think that's all for today. Yeah. Itu je. Okay, that's all for our class. Good luck pra UPS petang ni. Ready nanti pukul 4.10, okay? Okay. Okay, Miss. Okay, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss.